Limpas Sikijab dibawakan khas dari Politeknik Kota Kinabalu Baiklah anda bersama saya moderator anda pada hari ini Untuk episod pada hari ini Mr. Ray Episod pada hari ini kita akan limpas sekijap Ataupun kita limpas ke unit Yang kiranya unit yang penting lah di dalam Politeknik ni Merupakan salah satu tulang belakang ataupun unit yang begitu dekat dengan pelajar Tapi mungkin pelajar ni tidak tidak perasan pun unit ni dekat dengan pelajar. Jadi bersama-sama saya di di dalam studio untuk episod Limpas Sekejap pada hari ini daripada Unit CSEC. Dr. Jason. Baiklah Dr. Jason. Apa khabar doktor hari ini? Ah, khabar baik. Khabar baik. baik ha? Terima kasih. Okey. Jadi doktor sebelum apa ni? Sebelum doktor apa ni di dalam unit sisak ni, doktor ni sebelum ni apa background doktor ataupun di mana doktor, berapa tahun sudah doktor berada di Politeknik begitu? Okay. Uh, untuk uh, pengenalan lah, hmm. uh, nama saya Jason William Vitalis. Saya merupakan uh, pencarah uh, di Jabatan Kejuruteraan mekanikal lah. Dan saya telah berkhidmat selama 20 tahun lah di Politeknik Kota Kinabalu ini dan sekarang uh, memegang apa ni uh, position sebagai ketua unit uh, Csec ini dari tahun 2020 lah sampai sekarang. Hmm kita dengar unit Csec macam unit Csec ni macam apa Csec tu. Jadi boleh doktor apa ni terangkan sember sedikit. Apa tu sebenarnya ayat Csec? Adakah dia insek, serangga? Kalau mato pelajar tidak tahu kan di luar sana apa sebenarnya SISek ni. Jadi mungkin doktor boleh apa ni serba sedikit lah bincangkan apa sebenarnya unit SISek ni. Okay, uh, actually uh, akronim SISek ini uh, stand for Corporate Industrial Services and Employability Center. So basically dia adalah unit yang uh, diwujudkan oleh Jabatan Pendidikan Politeknik dan College Community bagi memperkukuh hubungan strategik lah di antara uh, politeknik dan industri. So skop kerja uh, SISEK ini termasuklah penempatan latihan industri, pembangunan kerjaya, uh, kita ada buat kolaborasi industri uh, dan juga pemantauan kebolepasaran graduan. Dan kami juga memastikan uh, pelajar bukan sekadar lulus akademik uh, tetapi juga uh, bersedia bersaing dalam dunia pekerjaan sebenar. Hmm. Menarik. Kiranya pelajar kita ni pelajar Politeknik Kota Kinabalu khasnya mampu lah juga bersaing dengan apa institusi industri lain, universiti-universiti universiti awam yang lain lah. Okey. Jadi kita sudah dengarlah nama panjang Sisek tu, bukan insek ah pelajar-pelajar situ. Sisek tu kalau kita daripada bahasa orang putih dia ni, corporate industrial services services and employability, employability. Center. center. Ah <laughs> ataupun bahasa Melayu dia, ah, Kamu cari sendiri lah bahasa Melayu <laughs> dia kan sebab kalau di sini dia punya perkataan ak akronim dia ni dia panggil CSEC gitu. Okey, hmm. jadi kita sudah bincang apa skop tugas utama di dalam apa unit CSEC ni yang begitu dekat dengan pelajar kan. Jadi kalau kita berbincang pasal employability ataupun keboleh pasaran pelajar ni Kalau boleh kongsikan serba sedikit Bagaimana kita boleh mengukur keboleh pasaran pelajar di dalam Politeknik Kota Kinabalu ni Dan juga adakah statistik yang menunjukkan um, perkembangan pelajar-pelajar kita selepas graduation Jadi boleh doktor kongsikan dengan kita Actually ya, memang ada dan uh, si Sekni uh, ada melaksanakan uh, pelbagai program uh, pembangunan kerjaya uh, seperti career talk uh, bengkel penulisan uh, resume kita ada buat mock interview dan juga career fair lah so setiap tahun uh, kami juga menjalankan kajian uh, graduate tracer studilah dan hasilnya kadar kebolepasaran graduan PKK melebihi 90% sejak beberapa tahun uh, kebelakangan inilah dan ini menunjukkan uh, usaha bersama kami uh, pensyarah dan juga Pek industri actually membuahkan hasil yang positif. Hmm. Melebihi 90% pasaran pelajar selepas hmm. graduation. Kalau kita boleh dapat figure yang lebih tepat ni doktor berapa? 90% ada 98 ke? melebihi uh, dia cakap kan. Yeah. Actually recently 2024 kita achieve 98.6%. 98.6% itu satu macam kalau kita tolak dengan 100% dia hampir mencapai 100%. Mungkin ada beberapa persen yang tidak dapat kerja tu sebenarnya bukannya dia orang tidak dapat kerja tetapi dorang yang mencipta kerja. Betul ya, kan Doktor? Betul. Boleh, betul. Jadi, boleh, Jadi, begitu. Boleh jadi begitu kan? Ya. Kiranya dorang ni menjadi businessman kah ataupun menjadi businesswoman kah. Hmm. Tapi 98.6% tu merupakan 1% yang kita boleh cukup membanggakan lah untuk uh, untuk employability rate persen untuk sesebuah institusi lah. Jadi kiranya Politeknik ni berdaya saing lah juga pelajar-pelajar deh kiranya dia punya delapan pasaran di 98.600 nih, 98 nih. Hmm. kalau saya ada anak nih memang confirm masuk politeknik gitu kan <laughs> macam kenapa kita perlu cari lagi yang tidak statistik di politeknik kota kita ini dia sudah keluar statistik 98.6% hmm. oke okay. jadi kiranya kebolehpasaran pasaran pelajar nih sangat tinggi dia punya apa nih statistik ataupun value Apakah macam contohlah inisiatif program yang ada dibuat di ataupun diadakan di dalam Politeknik ni untuk kita mencapai mungkin mencapai figure ini? Apakah apa program yang ada di Politeknik ni? Okay, uh, basically ada beberapa program yang telah uh, dilaksanakan lah, uh, termasuk uh, keria v. So keria ni ini uh, kita ada buat secara fizikal dan juga atas talian. Kita mempunyai sokongan industri lah yang sanggup ke apa ni datang ke institusi dan melakukan career fair ini secara fizikal. Dan dos uh, those company yang uh, berada jauh juga ada inisiatif lah untuk melakukan career fair ini melalui talian atas talian. Dan antara program uh, selain daripada career fair kita juga ada sesi industry talk dan juga perkongsian ilmu bersama CEO at Polisisi lah. So actually di PKK ini kita sangat bersyukur lah sebab kita disokong oleh dua ikon CEO Polisisi untuk PKK iaitu yang pertama adalah CEO daripada Sedafiyat Zainal Merhat iaitu Datuk Haji Awang Putaman dan juga Chief Executive Sedia Iaitu Datuk Seri Panglima Haji Haji Pajan. Kedua uh, ikon ini banyak membantulah uh, dan menyokong aktiviti berkaitan dengan uh, pembangunan kemahiran uh, apa ini uh, pelajar. Dan uh, perkongsian tersebut juga uh, banyak memberi inspirasi lah dan maklumat terus uh, daripada industri. Uh, program yang seterusnya adalah uh, berkaitan dengan uh, finishing school program. Di mana uh, program ini membantu pelajar bersedia dari segi sasia, uh, komunikasi dan juga penampilan profesional. Uh, kita juga ada buat lawatan uh, industri dan juga menerima guest lecture lah. Dan ini bertujuan untuk uh, supaya pelajar dapat melihat dan memahami uh, suasana sebenar tempat kerja. Hmm. Jadi dengan adanya ataupun inisiatif program-program yang telah dilaksanakan di bawah unit SISEC ni kita membantu sebenarnya uh, unit ni dia membantu pelajar untuk bersedia menghadapi keadaan sebenar di dalam industri nanti jadi ada banyak lagi yang kita mau kupaskan ataupun kita mau bertanya dengan Dr. Jason ni ketua unit SISEC di Politeknik Kota Kinabalu tapi sebelum itu kita berehat sebentar dan Jangan ke mana-mana, kita akan berjumpa lagi dalam Limpas Si Kijab Dibawakan khas dari Politeknik Kota Kinabalu Kembali semula kita di dalam episod Bersama dengan unit CSEC dalam limpas sikijap dibawakan khas dari Politeknik Kota Kinabalu. Baiklah bersama saya masih lagi dengan Dr. Jason Ketua Unit CSEC. Jadi beberapa pand apa kita dengar beberapa pandangan ataupun yang dikongsikan daripada Dr. Jason tadi kita punya keboleh pasaran 98.6% di Politeknik Kota Kinabalu. Lepas tu program-program uh, inisiatif yang, mem yang membuatkan pelajar-pelajar kita lebih bersedia untuk menempuhi keadaan sebenar di dalam industri nanti Okey, jadi kita continue ataupun kita sambung dalam soalan yang seterusnya pelajar-pelajar um, kita grad. grad ataupun kita menghantar pelajar-pelajar kita yang sudah habis belajar ke industri Um, adakah beberapa pandangan daripada syarikat ataupun bos-bos dorang lah ataupun SV dorang lah yang cakap macam hmm. adakah ya, adakah kita punya pelajar ni tidak berkualiti ataupun pelajar kita ni menepati apa yang dorang mau doktor boleh kongsikan apa serba sedikit berkenaan dengan pandangan daripada industri? Okay, uh, Mr. Re, actually secara umumnya lah uh, maklum balas daripada industri adalah positif dan graduan PKK ini dikenali uh, sebagai teknikal, uh, praktikal dan cepat belajar. Tapi kita juga ada uh, menerima maklum balas daripada industri yang mencadangkan uh, supaya pelajar lebih yakin dalam komunikasi dan lebih produktif. So maka kita di SISEC uh, beri penekanan khas kepada pembangunan kemahiran insania dalam setiap program yang uh, dianjur oleh UNICEF. Hmm. Jadi kiranya pandangan daripada industri ini sebenarnya dia menepati. Kiranya kita apa ni keluarkan pelajar-pelajar yang berkualiti lah kita boleh cakap sama gitu doktor. Ya yeah, eh? boleh boleh. Boleh ya. Eh? Jadi kiranya kita punya pelajar ni memang pelajar yang sudah kita panggil ya industry ready macam gitu. Okey. Jadi kiraannya orang sudah bersedia dengan keadaan industri yang sebenar ataupun pelajar-pelajar um, kita ni mendepati dek, kita punya expectation. Macam mana sebenarnya pelajar ni kita boleh mengukur dia orang punya uh, keboleh pasaran tu ataupun industri ready tu adalah daripada program-program ataupun daripada pandangan industri itu sendiri. Okey. Jadi kalau kita berbalik kepada soalan kan macam masa kecik-kecik orang dulu-dulu kan kecil-kecik dulu dia orang punya cita-cita apa mau jadi polis, mau jadi bomba, hmm. mau jadi cikgu. Kiranya masa skop kerja ataupun kerja yang apa ni? Yang dulu-dululah masa kecil-kecil dia orang tidak tahu pun dia orang mau jadi apa. Apa yang dia orang nampak di depan mata itu jelah yang dia orang pilih kan. Macam oh di TV tunjuk bomba asy mau jadi bomba lah macam gitu. Di TV tunjuk polis asy mau jadi polis lah juga kan. Semua yang baik-baik tapi tiada juga pula yang mau jadi pencuri kan. Siapa pencuri pun masuk juga <laughs> dalam berita kan. Betul lah doktor. <laughs> kan? Ha kiranya um, sebenarnya apa yang kita nampak ataupun apa yang kita uh, offer kepada pelajar kita ni sebenarnya itulah yang akan akan mereka bawa sebagai di dalam diri dia orang selepas dorang tamat pengajian nanti. Jadi, soalan seterusnya saya ingin bertanya, apakah nasihat dokter kepada pelajar-pelajar yang masih belum macam-macam dia punya cita-cita nih ataupun hala tuju selepas tamat pengajian ni dia masih masih samar-samar, macam tidak nampak lagi di mana dia punya, macam saya sudah habis uh, program diploma kejuruteraan me mekatronik, tapi saya tidak tahu di mana industri yang sepatutnya saya masuk ataupun saya sudah habis diploma seni bina ataupun ukur bahan ataupun teknologi berasaskan kayu sebenarnya di mana bos saya mau begini apa sih mau jadi nih macam takkan saya mau cakap sama keluarga saya apa kok kerja nanti um, ukur bahan iyalah apa dia punya kerja ukur bahan apa kan. Gitu jadi boleh kongsi serba sedikit dokter apa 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 nasihat dokter kepada pelajar-pelajar yang masih samar-samar dorang nampaknya apa halat tujuh dorang selepas tamat pengajian Okay, uh, actually uh, pertama sekali, actually is normal lah untuk rasa ragu-ragu ni. Tapi uh, nasihat saya jangan tunggu sehingga akhir pengajian baru kita fikir uh, tentang kerjaya lah. So uh, what we can do is uh, kita gunakan masa sekarang untuk kenal diri sendiri uh, dari segi uh, kitabnya strength, kitabnya kekuatan, apa kitabnya minat dan peluang yang ada. So, antara apa ini tindakan yang kita boleh ambil di sini adalah sertai program-program kerjaya yang disediakan. Dan jangan takut bertanya. Bina, what you call this, networking lah seawal yang mungkin. Basically, SISEC ini sentiasa terbuka untuk membantu dan yang penting pelajar perlu ambil the first step. Hmm. Jadi daripada kata-kata Dr Jason tu first step tu itu yang paling langkah yang pertama yang paling pelajar ni su susah untuk buat. Kiranya langkah yang pertama ni untuk bertanya. Mungkin ialah kalau kau tidak tahu contohnya macam oh saya habis diploma ukur bahan. Eh kejuruteran ukur bahan kah begitu. Ah kejuruteran di bawah jabatan kejuruteraan awam kan. Tapi orang tidak tahu sebenarnya di mana hala tuju orang. Jadi kiranya unit sisek lah ni yang akan membantu pelajar-pelajar kita untuk me me membuat dia punya tu apa ni laluan lah, laluan yeah. kerjaya lah di mana hala tuju orang mau tuju ataupun di mana di mana skop kerja orang yang ada ataupun company-company yang ada buat MOU dengan uh, dengan apa ni dengan Politeknik Kota Kinabalu. Jadi kiranya kalau kalau saya mau Tanya lah berapa bilangan company yang ada buat MOU ataupun boleh share sikit apa tu sebenarnya MOU yang kita sebut-sebut ni macam Mana lah pendengar-pendengar kita tahu kan di studio ni ataupun di luar sana Actually, uh, ok terima kasih ya Mr. Ray So actually uh, di Unisex lah antara peranan kami adalah uh, menjalinkan Uh, kolaborasi strategik bersama rakan industri so antara dia adalah melalui uh, apa ini signing uh, dokumen kolaborasi lah uh, dokumen kolaborasi yang uh, yang ada setakat ini adalah MOU uh, tapi MOU ini dia dia lebih kepada ikatan undang-undang dan juga kewangan lah so it's a higher impact and kita juga uh, dari peringkat uh, institusi sendiri kita biasanya melakukan uh, dokumen kolaborasi Uh, dengan namanya adalah uh, LOI ataupun Letter of Intent. So dia ada dua peringkat iaitu uh, peringkat uh, dalam negara dan juga peringkat uh, luar negara. So setakat ni rekod uh, untuk Politeknik Kota Kinabalu sepanjang uh, SISEC ini ditubuhkan kita ada lebih kurang uh, more than 90 uh, active uh, collaboration uh, bersama rekan industri. Dan kita akan sentiasa buat, tapi ini pemantauanlah setiap aktiviti itu ada tak yang memberi impact kepada institusi dan juga pelajar itu sendiri. Hmm. Jadi pelajar-pelajar semua kiranya unit sisek di unit yang penting dan kenapa saya cakap dia salah satu unit yang dekat dengan pelajar sebab selepas kamu graduate. kadang kamu tidak tahu di mana alat tujuh kamu kan. Jadi unit sisek Nila adalah jawaban dia. Betul ga dokter? Ya betul. Betul kan? Unit sisek lain Mungkin pelajar tidak tahu kan unit sisek ni selalu pencara aja yang pergi unit sisek. Kenapa pencara mau pergi unit sisek? Bukannya pencara yang mau cari kerja. Kiranya pensyarah ini dia mau membantu pelajar kita untuk mau apa nih membuat satu jalinan dengan syarikat supaya syarikat tu boleh offer kerja kepada pelajar-pelajar kita. Okey. Jadi last word lah daripada apa ni? daripada Dr. Jason <coughs> untuk pelajar-pelajar di luar sana macam mana dia orang mau lebih apa ni? lebih proaktif ataupun lebih ada skill tambahan lah selain Belajar buat assignment, buat apa ni final exam. Jadi apa kata kata daripada Dr Jason? Okay, actually mudah saja. Pelajar ni perlu ubah mindset lah. Jangan tunggu disuruh. Okay, contohnya kalau hadir ke program kerja talk yang dianjurkan, siapkan resume lebih awal. Dan juga kalau boleh kita gunakan platform LinkedIn lah dan bertanya tentang peluang latihan industri dan juga uh, pekerjaan yang ditawarkan. Sisek ni actually menyediakan ruang tapi yang akan membezakan uh, pelajar ialah tindakan mereka sendiri. Ya. Yeah. Jadi tindakan pelajar tu tindakan pelajar itu penting. Jadi di mana lagi ada satu apa ni kata-kata Dr Jason tadi ataupun nasihat kepada pelajar ni kena ada first step. Jadi first step kamu di mana? step kamu ke Unit Csec selepas graduation. Jadi kita bersama dengan orang hebat pada hari ini untuk episod Limpas Sikijap dibawakan khas daripada Politeknik Kota Kinabalu untuk hari ini dengan Ketua Unit Dr. Jason William Vitalis Dan itu saja daripada kami sampai kita berjumpa lagi di episod yang seterusnya dalam Limpas Sikijap Politeknik Kota Kinabalu.